Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-11 dalam ayat dan hikmah surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini, dan juga seperti biasa, majlis ilmu ini terbuka kepada apa-apa soalan jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, atau ada kemusykilan tentang perkara-perkara yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus buka mikrofon untuk bertanya soalan. Dan yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-30 dari surah An-Nur. Surah An-Nur, seperti yang telah kita pelajari, masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah, dan ia tidak diturunkan sekali kepada Rasulullah SAW, tapi ia diturunkan sepanjang Rasulullah SAW berada di Madinah, berkaitan dengan beberapa peristiwa dalam kehidupan Nabi SAW, kehidupan umat Islam, kehidupan para sahabat yang berlaku sepanjang Rasulullah SAW berada di Madinah. Surah An-Nur boleh kita jumpai di dalam Mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita adalah cahaya yang menerangi diri kita, ahli keluarga kita, dan masyarakat kita. Isi kandungan dari surah An-Nur boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama. Yang pertama adalah ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan berkaitan dengan perbuatan-perbuatan keji yang kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjauhkan diri darinya, untuk menghindarinya. Ia mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-26. Kemudian pada bahagian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada kita tentang banyak adab-adab bagi kita orang yang beriman. Adab di dalam rumah dan adab di dalam masyarakat. Kerana ayat yang kita akan kupas adalah ayat yang ke-30, sudah tentu ia masuk dalam apa yang ada pada isi kandungan yang kedua, itu adab dalam rumah dan masyarakat. Artinya, mula dari pertemuan yang lepas,
kita dah menyebutkan banyak adab-adab yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita di dalam surah An-Nur, mula dari ayat yang ke-27. Di antara perkara utama yang disebutkan di dalam ayat-ayat sebelum ini adalah adab ketika kita masuk ke rumah orang lain, ataupun adab ketika kita masuk ke rumah sendiri, dan juga adab ketika kita masuk ke dalam bilik salah seorang dari ahli keluarga kita. Adab-adab tersebut disebutkan di dalam Al-Quran dan diperincikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadisnya. Di antara adab yang telah kita pelajari adalah perintah Allah Subhanahu wa taala untuk kita meminta izin sebelum masuk ke rumah orang lain, menunggu agar kita diperkenankan baru kita masuk, dan juga di antara adab yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan di dalam ayat-ayat yang telah kita pelajari dalam pertemuan yang lepas adalah adab untuk mengucapkan salam. Ini ayat yang ke-30, ayat yang insya-Allah kita akan kupas, kita akan pelajari. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Maaf. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika azka lahum innallaha khabirum bima yasnaun. Di akhir pertemuan nanti ada 3 perkara yang kita mahu capai. Ada 3 matlamat kita, keutamaan kita untuk hadir dalam majlis ilmu ini. Yang pertama adalah kita memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Yang kedua, kita boleh memahami kupasan yang disampaikan oleh Imam Ibn Katsir. Dan yang ketiga, yang paling penting adalah kita boleh mengambil pengajaran untuk diri kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Kita akan mula masuk pada bahagian yang pertama. Pada ayat yang ke-30 ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Qul bermaksud katakanlah. Perkataan qul di antara perkataan di dalam Al-Quran yang selalu kita ucapkan sebab ia ada pada surah-surah lazim yang lazim kita baca. Ianya ada pada surah Al-Ikhlas, ianya ada pada surah Al-Falaq, ianya ada pada surah An-Nas, ianya ada pada surah Al-Kafirun, surah-surah pendek yang kita lazimi untuk membacanya setiap hari. Dan kita semua dah mengetahui maksud dari perkataan qul. Sebahagian dari perkataan qul, ia adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan sesuatu kepada kita, kepada umatnya, kepada orang-orang yang beriman. Di antaranya, apa yang kita jumpai di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sampaikan kepada kita adab yang Allah Subhanahu wa taala mahu agar kita sebagai orang yang beriman memilikinya. Perkataan qul di dalam ayat ini sudah tentu tertuju secara khusus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kerana kita tahu Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran bukan sahaja untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran adalah hudan sebagai petunjuk linnas untuk semua manusia, hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Maka sudah sepatutnya apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada, maka umatnya mula dari para sahabat sehingga kita menyambung dan meneruskan apa yang telah Allah perintahkan kepada Rasulullah dan apa yang telah sempurna ditunaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakan lil mu'minin, kepada orang-orang yang beriman. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakannya kepada orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah
para sahabat. Tapi orang-orang yang beriman tidak terhenti kepada para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga ada orang-orang yang tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kerana mereka duduk jauh dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat yang menyebarkan Islam ke banyak negeri telah sampai ke negeri-negeri yang jauh dari Madinah, sehingga mereka masuk di dalam golongan orang-orang yang beriman pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, meskipun mereka tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang-orang yang hidup pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi mereka tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka tidak dinamakan sebagai sahabat, meskipun mereka hidup satu masa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun mereka percaya, beriman kepada Al-Quran yang Allah turunkan kepada Rasulullah, wahyu yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada Rasulullah, agama yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka orang-orang yang beriman, tapi mereka tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hidup satu masa dengan Rasulullah, tapi tidak berkesempatan untuk berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mereka pun masuk dalam golongan al-mu'minin yang disebutkan di dalam ayat ini. Juga orang-orang beriman selepas masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga masa kita, sehingga hari kiamat, semua masuk di dalam apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan di dalam ayat ini. Ini menunjukkan kepada kita bahawa tugas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan wahyu kepada umatnya telah tertunaikan. Apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lakukan adalah menunaikan amanah yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepadanya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah sempurna menunaikan amanah dengan mengajarkan Al-Quran kepada para sahabatnya, menjelaskan tentang hukum hakam yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepadanya, adab-adab, akidah, keimanan, akhlak, segala perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk disampaikan telah sempurna ditunaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul bermaksud katakanlah, li bermaksud kepada ataupun untuk, al-mu'minin orang-orang yang beriman. Selalunya di dalam Al-Quran perkataan al-mu'minin masuk sekali di dalamnya kaum lelaki dan kaum perempuan, tapi tidak pada ayat ini. Ayat ini khusus bagi orang-orang beriman dari kalangan kaum lelaki sahaja. Kenapa? Kenapa kita mengatakan, kenapa kita menyebutkan bahawa perkataan al-mu'minin selalunya di dalam Al-Quran digunakan untuk maksud orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan. Tapi pada ayat ini misalnya, ia tidak digunakan untuk lelaki dan perempuan, tapi khusus bagi kaum lelaki sahaja. Jawabannya adalah kerana secara khusus Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan al-mu'minat, orang-orang yang beriman dari kalangan kaum perempuan pada ayat selepasnya. Artinya, ayat yang tengah kita kupas ini adalah adab-adab yang berkaitan dengan kaum lelaki sahaja. Adab-adab yang berkaitan dengan kaum perempuan ada pada ayat yang selepasnya, iaitu ayat 31. Tapi nanti kita akan ketahui bahawa kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahawa an-nisa'u syaqa'iqur rijal, kaum perempuan adalah pasangan ataupun belahan ataupun saudara kepada kaum lelaki, maka kita akan jumpai kebanyakan dari hukum hakam adalah sama. Qul lil mu'minin, katakanlah kepada orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman, yaghuddu, hendaklah mereka menundukkan. Perkataan yaghuddu, huruf ya
ditambah dengan waw dan alif di akhir, tambahan gabungan antara huruf ya, waw dengan alif, menunjukkan maksud mereka. Kemudian huruf ghain dengan dhad memiliki dua maksud utama. Yang pertama adalah menundukkan. Menundukkan. Maksud yang kedua adalah memalingkan. Memalingkan. Yaghuddu. Hendaklah mereka menundukkan. Atau hendaklah mereka memalingkan. Perkataan menundukkan, misalnya, semula saya memandang ke hadapan, kemudian saya tundukkan pandangan. Itu maksud dari ghadd. Makna yang kedua, memalingkan, artinya semula saya memandang ke hadapan, kemudian saya palingkan pandangan ke kanan atau ke kiri. Artinya perkataan ghadd sama ada ia bermaksud menundukkan pandangan atau memalingkan pandangan ke kanan atau ke kiri, atau ke arah yang lain dari arah asal dia memandang. Qul lil mu'minina yaghuddu. Di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan min yang bermaksud dari, dan di antara fungsi perkataan min adalah litab'id yang bermaksud untuk menunjukkan sebahagian. Artinya tidak semua. Sebahagian maksudnya tidak semua. Absarihim bermaksud pandangan-pandangan mereka. Min absarihim, sebahagian daripada pandangan-pandangan mereka. Katakanlah kepada orang-orang yang beriman, kaum lelaki, orang-orang yang beriman, agar mereka menundukkan sebahagian daripada pandangan mereka, atau agar mereka memalingkan sebahagian daripada pandangan mata mereka. Kenapa sebahagian? Karena kita sebagai orang yang beriman tidak diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk setiap masa menundukkan pandangan, untuk setiap masa memalingkan pandangan. Kita ketika memandu, kita kena fokus pada jalan raya, jangan tundukkan pandangan. Artinya menundukkan pandangan hanya pada keadaan tertentu sahaja. Memalingkan pandangan hanya pada keadaan-keadaan tertentu sahaja. Kerananya Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan min yang bermaksud sebahagian. Jika kita buang perkataan min, qul lil mu'minina yaghuddu absarahum, maka ia boleh difahami dengan maksud yang tak tepat. Qul lil mu'minin, katakanlah kepada orang-orang yang beriman, hendaklah mereka menundukkan pandangan mereka. Maka Allah perintahkan kita untuk sentiasa menundukkan pandangan kita. Susah kita untuk hidup, susah kita untuk bekerja, sebab sebahagian pekerjaan kita perlu kita untuk tengok ke atas. Pada sebahagian keadaan kita perlu fokus tengok ke hadapan. Pada sebahagian perbuatan kita dalam kehidupan kita sehari-hari perlu kita fokus tengok ke bawah, ke kiri dan ke kanan. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak suruh kita untuk selama-lamanya selalu menundukkan pandangan, tapi menundukkan sebahagian, memalingkan sebahagian dari pandangan-pandangan mereka. Ada pertama yang kita tulis dari apa yang dikupas oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala adalah yang pertama, adab yang pertama adalah menundukkan pandangan dari perkara yang haram, atau memalingkan pandangan dari perkara yang haram. Artinya, dari sesuatu yang tidak haram, kita tidak diperintahkan untuk menundukkan pandangan, untuk memalingkan pandangan kita. Kita boleh melihat kepada sesuatu yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga isu halal dan haram di dalam agama bukan saja berkaitan dengan makanan. Isu halal dan haram di dalam agama bukan sahaja berkaitan dengan minuman,
Isu halal dan haram dalam agama, ia berkaitan dengan banyak perkara. Berkaitan dengan pakaian yang kita pakai, berkaitan dengan apa yang kita dengar, berkaitan dengan apa yang kita lihat, apa yang kita tengok. Semua ada padanya hukum hakam, halal atau haram. Jika Allah Subhanahu wa taala tidak haramkan, maka ia adalah perkara-perkara yang dihalalkan. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan, ini adalah perintah daripada Allah kepada hamba-hambanya yang beriman, khususnya kaum lelaki, kerana kaum perempuan secara khusus akan disebutkan, diseru oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang kita akan kupas dalam pertemuan yang akan datang insya-Allah. Ini adalah perintah daripada Allah kepada hamba-hambanya yang beriman agar mereka menundukkan pandangan mereka daripada perkara yang diharamkan ke atas mereka. Menundukkan pandangan atau memalingkan pandangan daripada sesuatu yang kita haram untuk melihatnya. Dan jika kita kaitkan antara ayat yang tengah kita kupas ini dengan ayat yang telah kita pelajari dalam pertemuan yang lepas, kita akan tahu bahawa kita diperintahkan untuk menundukkan pandangan, memalingkan pandangan, bukan sahaja, artinya ini kaum lelaki bukan saja daripada memandang kaum perempuan, tapi memandang sesuatu yang kita tidak diperkenankan untuk melihatnya. Dalam ayat-ayat sebelum ini, ada bertamu ke rumah orang, di antara adab yang kita pelajari adalah agar kita tidak memandang ke dalam rumah seseorang sebelum kita diperkenankan untuk masuk. Makanya Rasulullah SAW ketika datang bertamu kepada seseorang, ketika mengetuk pintu, ketika mengucapkan salam, Rasulullah SAW akan berdiri tidak tepat di depan pintu. Agar ketika pintu dibuka, pandangan mata Rasulullah SAW tidak masuk ke rumah orang sebelum diperkenankan untuk masuk, sebelum diizinkan oleh tuan rumah untuk masuk ke dalam, kerana boleh jadi di dalam rumah tersebut ada perkara-perkara yang tuan rumah tidak suka jika kita melihat kepadanya. Tak mesti ia adalah dalam bentuk aurat yang ada pada manusia. Tak mesti perkara seperti itu. Artinya, sebagai contoh, banyak perkara-perkara yang menjadi rahasia seseorang. Kawan kita tengah buka WhatsApp dari ibunya, dari suaminya, dari anaknya, maka jaga pandangan kita. Palingkan pandangan kita daripada melihat sesuatu yang haram. Adakah setakat tulisan adalah sesuatu yang haram? Iya, kerana kita tidak diperkenankan untuk melihat kepadanya. Jika kita diperlihatkan oleh dia untuk membaca tulisan tersebut, boleh mungkin kita untuk membacanya, tapi jika tidak, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menundukkan pandangan daripada perkara yang diharamkan ke atas kita untuk melihatnya. Maka janganlah mereka melihat melainkan apa yang telah dihalalkan untuk mereka melihatnya. Artinya, bukan setakat melihat kepada tubuh badan seseorang, raut wajah seseorang ataupun aurat seseorang, tapi juga masuk di dalamnya perkara-perkara lain yang kita diharamkan untuk melihatnya. Jika kita kaitkan dengan apa yang telah kita pelajari dalam pertemuan yang lepas, tentu di antara perkara yang kita haram untuk melihatnya adalah apa yang menjadi privasi seseorang, apa yang menjadi rahasia seseorang yang dia tidak mahu perlihatkan kepada orang lain. Adab yang kedua, perkara yang kedua yang kita ambil kesimpulannya dari apa yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala adalah pandangan yang tidak sengaja dan perintah untuk kita memalingkan pandangan. Maknanya, jika tanpa sengaja kita ternampak sesuatu yang menjadi privasi seseorang, maka segera kita memalingkan pandangan kita dari perkara itu. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan, maka jika berlaku pandangan jatuh kepada sesuatu yang haram tanpa sengaja,
hendaklah dia segera memalingkan pandangannya daripadanya. Sebagai contoh, apa yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim dalam kitab sahihnya daripada Jarir bin Abdullah Al-Bajali radhiyallahu an, beliau berkata, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya daripada Jarir bin Abdul Al-Bajali, beliau berkata, aku bertanya kepada Nabi SAW tentang pandangan secara tiba-tiba. Secara tiba-tiba ternampak sesuatu. Secara tiba-tiba terlihat sesuatu yang kita tak patut melihatnya. Secara tiba-tiba terlihat sesuatu yang menjadi privasi orang lain yang kita tidak sepatutnya mengetahuinya, yang kita tidak sepatutnya memandangnya, yang kita tidak sepatutnya melihatnya. Maka aku bertanya kepada Nabi tentang perkara itu. Baginda SAW memerintahkan aku agar memalingkan pandangan. Segera tengok ke tempat lain. Segera tengok ke tempat lain. Perkara yang sama pernah juga terjadi kepada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Abu Daud meriwayatkan daripada Abdullah bin Buraidah daripada ayahnya, beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda kepada Ali. Ali pada ketika itu belum lagi berkahwin dengan anak perempuan Rasulullah SAW. Ali masih remaja pada ketika itu. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an adalah seorang sahabat Nabi SAW yang dibesarkan oleh Rasulullah SAW. Kerana masa kecil Rasulullah SAW dibesarkan oleh Abu Talib, dirawat oleh Abu Talib, dipelihara oleh Abu Talib. Maka untuk membayar jasa beliau, Rasulullah SAW pelihara Ali bin Abi Talib. Rasulullah SAW jaga Ali bin Abi Talib. Maka di antara satu perkara yang pernah terjadi ketika Ali bin Abi Talib radhiyallahu an masih muda pada ketika itu, Rasulullah SAW berpesan kepadanya, Ya Ali, la tatba'in nazratan nazrah, fa inna lakal ula, wa laysat lakal akhirah. Wahai Ali, janganlah engkau ikutkan pandangan dengan pandangan lagi. Jika ternampak sesuatu, segera palingkan pandangan, jangan ikuti pandangan dengan pandangan. Jangan terus memandang. Kerana yang pertama untukmu. Kerana yang pertama untukmu, maksudnya ia dimaafkan. Sesuatu yang terjadi tanpa disengaja adalah dimaafkan. Dan yang kedua, bukan untukmu, maknanya akan membawa kepada keburukan di dunia ataupun di akhirat. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk kepada adab ketiga yang dikongsikan oleh Imam Ibn Katsir berkaitan dengan ayat yang tengah kita kupas ini. Adab yang ketiga adalah adab duduk di tepi jalan. Adab duduk di tepi jalan sama ada orang yang masih muda ataupun yang sudah tidak muda, tapi kita selalu sahaja duduk di tepi jalan. Kita sekarang orang banyak makan di kedai makan di tepi jalan, maka adabnya adalah sama. Adab duduk di tepi jalan bagi keadaan kita sekarang sama seperti adab orang yang tengah duduk makan di tepi jalan. Dalam riwayat sahih daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wal julus 'ala turuqat." Baginda berpesan kepada para sahabatnya, jauhilah duduk di tepi jalan. Jangan suka duduk di tepi jalan. Artinya, jika ada kedai di tepi jalan, lebih cantik jika kita duduk di tempat yang tidak terlalu dekat dengan jalan, duduk di tempat yang lebih dalam, itu pun lebih selamat, lebih mudah untuk kita menjaga pandangan, atau lebih selamat sebab boleh jadi orang yang duduk di tepi jalan banyak peragut ke dan lain sebagainya. Mereka berkata, para sahabat kemudian berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, kami tak dapat tidak daripada duduk kami." Artinya, sebagian dari sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, kami tak ada tempat lepak yang lain, kami tak ada tempat duduk yang lain
kecuali di situ, di tepi jalan itu, maka Rasulullah SAW kemudian memberikan kepada mereka pesan, nasihat, adab-adab yang patut ada pada mereka yang memilih untuk duduk di tepi jalan. In abaitum fa'atu tariqa haqqah. Jika engkau enggan, maka berikanlah hak kepada jalan itu. Rasulullah SAW ajarkan bahwa jika kita duduk makan ke sembang-sembang bersama orang lain di tepi jalan, maka kita mesti memperhatikan adab-adabnya yang akan disebutkan oleh Rasulullah SAW. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dari sini kita memahami bahwa duduk di tepi jalan bukan perkara yang mutlak haram di dalam agama, bukan perkara yang ditegaskan pengharamannya oleh Nabi SAW, tapi Nabi nasihatkan agar kita menjauhinya, tapi ia bukan perkara yang haram. Tapi jika kita membaca tentang riwayat hidup para ulama, mereka menganggap bahwa duduk di tepi jalan adalah di antara adab yang kurang baik, perkara yang tidak baik. Sebab Rasulullah SAW menggalakkan kita untuk tidak melakukannya. Sehingga di antara perkara-perkara yang dijumpai di dalam ilmu periwayatan hadis adalah orang yang terbiasa duduk di tepi jalan, nilai hadis dia tidak dianggap sebagai hadis yang kuat sebab dia telah melakukan ataupun membiasakan diri melakukan satu amalan yang ditegah oleh Rasulullah SAW. Sekali lagi, ia bukan perkara yang haram. Rasulullah SAW memberikan solusi, Rasulullah SAW memberikan kemudahan jika kita ikut kepada adab-adab yang akan disebutkan oleh Rasulullah SAW. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah, apakah hak jalan itu wahai Rasulullah? Baginda SAW menyebutkan beberapa perkara yang mesti dipegang, beberapa perkara yang mesti diamalkan oleh orang-orang yang duduk di tepi jalan. Rasulullah SAW mengatakan yang pertama, ghaddul basar, menundukkan pandangan. Tidak memandang kepada semua orang yang berlalu, melintas, lelaki, perempuan, budak-budak, remaja, tua, muda, kucing, anjing, semua yang lalu tepi jalan dia akan ikuti dengan pandangannya. Tak. Ghaddul basar, menundukkan pandangan. Kemudian yang kedua, kaful adza, menahan daripada menyakiti. Jangan mengucapkan sesuatu yang buruk kepada orang yang melintas jalan. Jangan buang sampah di tepi jalan sehingga menyebabkan orang yang melintas di jalan tersebut terganggu. Ini kaful adza, menahan daripada melakukan perbuatan yang menyakiti orang lain, sama ada dengan ucapan, dengan perbuatan, ataupun dengan sikap kita. Yang ketiga adalah raddus salam, menjawab salam. Ini kerana adab dalam mengucapkan salam, orang yang melintas, dia yang mengucapkan salam kepada yang duduk. Jika kita yang tengah duduk di kedai tepi jalan, maka yang lebih patut untuk mengucapkan salam adalah orang yang melintas. Jika orang yang melintas tersebut mengucapkan salam, maka kita wajib untuk menjawab salam. Jika kawan kita, sahabat kita, saudara muslim kita yang melintas, dia tidak mengucapkan salam, baru kita yang duduk disunahkan untuk memulakan salam. Ini adab yang ketiga. Kemudian yang keempat adalah wal amru bil ma'ruf, menyuruh kepada kebaikan. Susah nih yang keempat nih, menyuruh kepada kebaikan. Artinya jika kita dengar suara azan, kita seru orang kita dan orang yang tengah melintas di jalan tersebut untuk pergi bersama-sama ke masjid misalnya. Dan yang kelima adalah wan nahyu 'anil munkar, mencegah daripada berlakunya perkara-perkara yang mungkar. Ini adab yang
disimpulkan oleh adab yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat yang tengah kita kupas. Kita masuk kepada adab yang keempat. Saya ingatkan sekali lagi, sama seperti dalam pertemuan yang lepas, tajuk yang atas di situ adalah tambahan dari saya, ia bukan tajuk yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir, maka pada nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan tak ada ringkasan tajuk itu. Itu kita simpulkan agar kita lebih mudah untuk menulis kesimpulan berkaitan dengan poin-poin yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Adab yang keempat adalah perintah untuk menjaga pandangan dan menjaga kemaluan. Imam Ibnu Katsir mengatakan, dan kerana pandangan adalah pendorong kepada kerusakan hati, melihat kepada perkara yang haram, sama ada yang haram tersebut adalah aurat orang yang kita diharamkan untuk melihatnya, atau perkara yang haram itu adalah privasi orang lain yang tidak orang lain perkenankan kita untuk melihatnya, rahsia-rahsia orang lain yang kita tidak diperkenankan untuk melihatnya. Perkara-perkara tersebut adalah menjadi pendorong kepada kerusakan hati. Sebagaimana kata sebahagian ulama salaf, pandangan adalah anak panah beracun kepada hati. Dengan memandang kepada sesuatu yang haram, ia telah merusakkan hati kita. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk memelihara kemaluan sebagaimana Allah telah memerintahkan kita untuk memelihara pandangan yang menjadi pendorong kepada perkara itu. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Katakanlah kepada orang-orang yang beriman agar mereka menundukkan sebahagian daripada pandangan mereka, wa yahfazu, dan hendaklah mereka memelihara furujahum, kemaluan mereka. Apa maksud memelihara kemaluan mereka? Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ringkaskan bagi kita dua maksud dari memelihara kemaluan. Yang pertama adalah menjauhkan diri dari perbuatan zina, dan yang kedua menutup aurat kita dari pandangan orang lain. Beliau berkata, dan menjaga kemaluan kadang-kadang dengan menghindarkan diri daripada melakukan perbuatan zina, itu maksud dari menjaga kemaluan. Dan kadang-kadang dengan menjaganya daripada dilihat orang lain dengan cara berpakaian menutup aurat. Sebagaimana yang disebutkan di dalam riwayat Imam Ahmad dan juga dalam kitab-kitab sunan. Kitab-kitab sunan ini maksudnya Sunan At-Tirmizi, An-Nasai, Ibnu Majah, dan lain sebagainya. Kitab-kitab tersebut dinamakan kitab-kitab sunan. Kenapa kitab-kitab itu dinamakan kitab-kitab sunan, sedangkan kitab Imam Ahmad dinamakan musnad? Kitab Imam Ahmad dinamakan musnad kerana ia disusun berasaskan kepada sahabat yang meriwayatkannya. Artinya, kumpulan yang pertama adalah hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abu Bakar. Kumpulan yang kedua, hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Umar. Kumpulan yang ketiga, hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Uthman. Kumpulan yang ketiga, hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Ali bin Abi Thalib. Kerana ia disusun bukan berasaskan kepada tajuk, tapi berasaskan kepada siapa sahabat yang meriwayatkannya, maka kitab Imam Ahmad dinamakan musnad. Sedangkan kitab At-Tirmizi, An-Nasai, Ibnu Majah, Abu Daud dikenal dengan nama kitab-kitab sunan kerana kitabnya disusun berasaskan kepada tajuk sunnah Nabi SAW. Artinya sunnah mengucapkan salam, sunnah bertamu, sunnah berpakaian, sunnah solat sunnah dalam wudu. Artinya perkara-perkara tersebut disusun berasaskan kepada hukum hakam dan disusun berasaskan kepada tajuk-tajuk di dalam sunnah Nabi SAW. Maka kitab-kitab itu dinamakan sebagai kitab sunan. Rasulullah SAW bersabda, ihfaz aurataka,
illa min zaujatik au ma malakat yaminuk. Peliharalah auratmu kecuali daripada istrimu atau hamba sahayamu. Artinya, selain daripada istri, tentunya aurat yang besar tidak boleh diperlihatkan. Ini maksud dari tajuk, menjauhkan, memelihara kemaluan, maksudnya menjauhkan diri dari perbuatan zina dan memelihara diri dengan tidak menampakkan aurat kecuali kepada orang yang diperkenankan sahaja. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dzalika azka lahum." Dzalika bermaksud itu. Azka bermaksud lebih suci. Azka kita sekarang banyak jumpai digunakan sebagai nama orang, maka maksud dari azka adalah lebih bersih, lebih suci, lebih sedap, lebih elok. Itu maksud dari perkataan azka. Di antara makna azka juga lebih berkembang, lebih berbuah, tapi tentu ia tidak tepat dengan konteks ini. Konteks ini lebih tepat, lebih cantik, lebih suci, lebih bersih. Di antara makna lain dari perkataan azka adalah lebih berkembang, lebih bertumbuh. Sebab ia memiliki akar kata yang sama dengan perkataan zakat. Zakat yang kita tunaikan, zakat yang kita tunaikan. Perkataan zakat, dua makna asal dari perkataan zakat adalah suci atau tumbuh. Suci atau tumbuh. Sebab zakat mensucikan kita dari dosa, mensucikan harta kita. Zakat juga menumbuhkan harta, memperbanyak harta, menambah keberkatan kepada harta. Itu maksud dari zakat. Dan azka adalah isim tafdhil yang bermaksud lebih. Lebih suci atau lebih berkembang. Tapi dalam konteks ayat ini, ia lebih tepat jika kita gunakan makna yang pertama, yaitu lebih suci, lebih bersih, lebih elok, lebih cantik, azka. Lahum, bagi mereka, untuk mereka. Yakni lebih bersih bagi hati mereka jika orang-orang yang beriman memelihara pandangan mereka, memelihara kemaluan mereka, lebih murni bagi agama mereka, lebih menjaga agama mereka. Sebagaimana dikatakan, siapa yang menjaga pandangannya, Allah akan mewariskan kepadanya cahaya di dalam hati. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu daripada Nabi SAW, baginda SAW bersabda, "Ma min muslimin yanzuru ila mahasini imra'atin awwala marrah, summa yaghuddu basarahu illa akhlafallahu lahu ibadatan yajidu halawataha." Tidak ada seorang mukmin pun, muslim pun, yang melihat kepada kecantikan seorang wanita untuk kali yang pertama, kemudian dia segera menundukkan pandangannya, atau dia segera memalingkan pandangannya. Melainkan Allah akan kurniakan kepadanya. Allah akan gantikan untuknya ibadah yang dia akan merasakan kesedapan ibadah itu, kemanisan ibadah itu. Manisnya ibadah mudah didapatkan oleh orang yang memelihara pandangan mereka. Innallaha khabirum bima yasnaun. Bagian akhir dari ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innallaha, sesungguhnya Allah, khabirun, maha mengetahui atau maha mendalam pengetahuannya. Perkataan khabir berasal dari perkataan khobar. Khobar bermaksud berita. Allah adalah khabir, maknanya Allah mengetahui segala berita. Allah juga khabir, perkataan khabir berasal dari perkataan berita, sebab Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita berita di akhirat nanti tentang perkara-perkara yang kita lakukan di dunia dan perkara-perkara yang diperselisihkan oleh umat manusia. Innallaha khabirum bima, dengan apa, akan apa, yasnaun, yang mereka buat, yang mereka kerjakan, yang mereka lakukan. Dan pada akhir nota,
Al-Imam Ibnu Katsir di sini sampaikan kepada kita satu hadis yang sahih daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kutiba 'ala ibni Adam hadzuhu minaz zina." Telah ditulis ke atas anak Adam bahagiannya daripada zina. Artinya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan apa-apa perkara yang jika dilakukan oleh manusia, jika dilakukan oleh anak Adam, maka perbuatan yang dilakukan itu dikira sebagai zina. Dan kemudian Rasulullah SAW memperincikan perkara-perkara yang Allah tetapkan bahwa apabila perkara itu dilakukan oleh seorang manusia, maka dia dikira telah melakukan perbuatan zina pada perkara itu. Sebab perbuatan zina ada yang kita boleh katakan sebagai zina yang kecil dan zina yang besar. Apa yang Rasulullah SAW sebutkan pada permulaannya adalah perbuatan zina yang kecil. Apa yang dimaksudkan dengan perbuatan zina yang kecil? Perbuatan zina yang kecil adalah perbuatan yang tidak membawa kepada hukuman hudud seperti yang telah kita sebutkan dalam pertemuan-pertemuan pertama surah An-Nur ini. Sedangkan zina yang besar adalah perbuatan zina yang menyebabkan seseorang layak untuk mendapatkan hukuman di dunia ataupun di akhirat. Meskipun dinamakan sebagai sesuatu yang kecil, ia bukan bermaksud sesuatu yang sepele dan dosanya kecil, tapi jika dibandingkan dengan zina yang besar, ia adalah kecil. Yang pertama, dia pasti akan mendapatkannya. Artinya, mesti jika melakukannya akan mendapatkan dosa ataupun kesan dari perzinahan tersebut. Maka zina, terus saya baca terjemahannya, maka zina kedua mata adalah pandangan. Mata berzina maksudnya adalah memandang kepada sesuatu yang diharamkan. Zina lidah adalah dengan ucapkan, menceritakan, mengucapkan, mengatakan perkara-perkara yang haram berkaitan dengan perbuatan-perbuatan yang keji. Zina dua telinga adalah mendengar, sama ada kita duduk senyap, tapi mendengar orang bercerita tentang perkara-perkara yang keji, ataupun mendengar orang tengah melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Kemudian zina kedua tangan adalah dengan menggenggamnya, memegang sesuatu yang haram untuk kita pepegangnya. Kemudian zina kedua kaki adalah melangkahkan kaki ke tempat-tempat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi mengatakan jiwa manusia akan berangan dan berkeinginan, lalu kemaluannya akan membenarkan itu atau mendustakannya. Artinya, jika kemaluannya sudah melakukan perbuatan itu, barulah dia dikira sebagai apa yang tadi kita sebut sebagai perbuatan zina yang besar, perbuatan zina yang masuk dalam himpunan dosa-dosa besar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang boleh kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Di antara pengajaran yang boleh kita ambil dari apa yang telah tadi kita kupas adalah yang pertama, pandangan mata adalah pintu kepada perbuatan zina. Maka menjaga pandangan adalah langkah awal untuk menjaga kehormatan diri dan mengelakkan kerosakan yang lebih besar. Semua dituntut untuk memelihara pandangan mereka. Ayat yang tengah kita bahas memang ayatnya terfokus kepada kaum lelaki. Tapi ayat selepasnya yang kita akan kupas dalam pertemuan yang akan datang, ayatnya khusus berbicara kepada kaum perempuan. Pengajaran yang kedua, Allah Subhanahu wa taala tidak akan sia-siakan orang yang taat kepada Allah, orang yang menundukkan pandangan mereka daripada melihat sesuatu yang bukan menjadi haknya, melihat sesuatu yang menjadi rahasia orang, privasi orang lain. Allah tidak sia-siakan siapa yang menjaga pandangan. Allah akan gantikan dengan ibadah
yang lazat dan hati yang bercahaya. Semoga kita dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang boleh memelihara kehormatan diri kita, orang yang boleh menjaga pandangan kita, orang yang Allah kurniakan kepada kita ibadah dengan kelazatan dan hati yang bercahaya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam majlis ibu kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari, apa yang kita kupas, ada manfaatnya, ada kebaikannya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa sallallahu 'ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Jazakumullah. Puan. Syukran. Jazakumullah khairan. Terima kasih Ustaz. Syukran.